Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Roti Kaya. 32 tahun menanti, Rosham Noor syukur akhirnya temang cucu lelaki. Selepas 32 tahun menanti, pelakon Datu Rosham Noor meluahkan rasa syukur apabila anak keduanya, Noor Anis, melahirkan cucu lelaki pertama dalam keluarganya. Berkongsikan berita gembira itu di Instagram, sebentar tadi Rosham berkata sebelum ini beliau sudah mempunyai 3 cucu perempuan dan akhirnya impian untuk menimbang cucu lelaki terkabul. 32 tahun, syukur, amat sangat, tunggu, terima kasih Tuhan karena kurnianmu hasil perkawinan aku, dikurniakan 5 anak perempuan. Hasil perkawinan anak sulung, dikurniakan 3 cucu perempuan, tulisnya. Anak kedua Rosham, Noor Anis, yang juga seorang artis media sosial, mendirikan rumah tangga pada 2019, selamat melahirkan anak lelaki di sebuah hospital swasta di Selangor semalam. Sepanjang 32 tahun mendirikan rumah tangga, Rosham dikurniakan 5 cahaya mata anak perempuan. Sekian berita hari ini, sekian, terima kasih.